agama, pedoman kita semua, iman takwa untuk negeri berkah. Wahai badihan perjuangan, mari bergerak satu haluan, ridho Allah adalah tujuan, NWDI wadah perkhidmatan. Sang Maulana Muasis NWDI tercinta, Quran hadis ijma kias Ahlussunnah wal Jamaah, pedoman kita semua, iman takwa untuk negeri berkah. Wahai badihan perjuangan, mari bergerak satu haluan, ridho Allah NWDI wadah perkhidmatan. Yakin ikhlas sabar istiqomah dalam satu barisan uhuwah, nahdoh kita untuk